lubang ya tuh. Hitam nih. Krisi. Krisi pula. Umpan gitu gede ya. Kemburing. Kenapa dia makan besi? Berapa gede ini teman? Ih, lepas pula. Liu. Tambah dapat balo bang. Wuh, macam liu lah. Orang macam itu saya. Umpan saya jemput ki. Cuma nyemek pelak kan. Ngumpul ikan di riset. Lawan oh nih, tampak nih kan. Oh, ganas. Ganas ya. Bagaimana ganasnya?